sejahtera. Selamat petang. Apa khabar semua? Baik. Okey. Jadi saya mewakili Grassroots Assembly ataupun Perhimpunan Akar Umbi, di mana kami berbincang dengan dalam keadaan yang agak panas walaupun hari hujan dan sejuk, tetapi di dalam dewan tadi aircon pun tak terasa. Okey. Perhimpunan Akar Umbi tadi melibatkan tiga kumpulan, iaitu PWD ataupun OKU, kemudian Warga Emas dan satu lagi mungkin V4T, kumpulan sendiri, sorry, nervous. Jadi di sini saya akan petangkan satu persatu. Kita ada berasa berapa lama? Setengah jam kan? 5 minit. Okey, ini melalui setiap rumusan, melalui setiap kumpulan lah. Pertama sekali untuk Warga Emas. Setelah daripada kita berbincang tadi semua, apa yang kita dapat daripada kumpulan Warga Emas? Isu literasi digital dalam kalangan Warga Emas berpunca daripada halangan seperti kekurangan pengetahuan dan kemahiran, akses terhad, ketakutan terhadap teknologi, motivasi yang rendah serta kebimbangan terhadap keselamatan dan privasi. Warga Emas ni tahulah, mungkin mak bapak kita di rumah kan, tok nenek kita yang tak biasa, tahu-tahu dalam akaun dia hilang duit. Okey, ini contohlah. Okey, untuk mengatasi cabaran ini, pembelajaran sepanjang hayat perlu digalakkan, membolehkan golongan Warga Emas meningkatkan keyakinan serta kekal berinformasi dengan kemajuan digital, sekaligus mendorong keterlibatan dan penyertaan yang lebih baik dalam ruang digital. Okey, nanti saya akan rumuskan sekali tiga-tiga. Kalau yang ni mungkin ada yang tak berapa faham kan? Angguk sahaja. Okey, untuk kumpulan kedua, PWD ataupun OKU, kekurangan dia ialah apps kurang mesra kepada warga OKU. Contoh kemudahan digital yang kurang mesra pada OKU seperti mesin ATM yang menjadi cabaran kepada mungkin OKU fizikal, di mana mereka menggunakan kursi roda dan katakan itu tinggi, dan ada mesin ATM yang mungkin tak ada braille. Okey, jadi dekat situlah masalahnya. Solusinya, sebelum memulakan pembangunan apps, Akar Umbi harus dilibatkan secara keseluruhan. Maksudnya sebelum kita buat sesuatu apps untuk digital, kita target kita katakanlah masukkan semua pihak. Kalau OKU, setiap jenis OKU kita libatkan. Kalau tak, nanti apps kita tu boleh dikatakan shock sendirilah. Sasaran tak sampai. Okey, tapi kita buat apa, tunjuk apa semua macam sangat gah, tapi sebenarnya tak sampai pun. Okey, itu daripada segi OKU. Kemudian kumpulan B40, infrastruktur alat digital yang lemah, capaian internet. Sebab ialah golongan B40 ni yang kurang berduit, jadi kita pun pakai internet free. Selalunya yang free ni internet dia sangat slow. Betul tak? Nak tengok YouTube ke apa, slow je. Okey, lain lah yang kita pakai line apa semua, memang laju lah. Kemudian pelaksanaan sistem digital yang kompleks seperti terlalu banyak aplikasi menyebabkan kurang penerimaan. Contoh, apps untuk Pekeso Sokso sendiri ada dua. Okey, apps JPJ satu, tapi hari tu kata kena integrate dengan apa,
My Digital ID, sorry. Selepas tu kemudian cancel pula. Jadi dan terlalu banyak apps, terlalu banyak apps. Contoh sahabat saya ni dekat KL, dia cakap setiap hari dia nak pergi kerja, dia akan guna 3 bas dan dia perlukan 3 apps untuk bergerak. Jadi benda ni macam nampak macam canggih tapi dia renyap. Renyap bahasa kampung cakap . Okey, cadangan solusi. Pembangunan sistem digital menepati keperluan individu dengan menambah baik proses pembangunan sistem digital. Pembangunan kapasiti dipergiatkan di bahagian akar umbi diperlukan untuk menambah baik nilai dan etika. So, kesimpulannya, rumusan keseluruhan, isu utama yang dihadapi oleh ketiga-tiga kumpulan warga emas, OKU dan kumpulan B40 ialah kurangnya accessibility dan inclusivity dalam teknologi digital yang berpunca daripada halangan seperti kekurangan pengetahuan, akses terhad, kerumitan teknologi dan cabaran dalam penggunaan. Solusi utama adalah dengan meningkatkan accessibility melalui reka bentuk yang inklusif dan inisiatif pembangunan kapasiti. Ini termasuk menggalakkan pembelajaran sepanjang hayat, melibatkan kumpulan yang terjejas dalam pembangunan sistem serta memperbaiki infrastruktur dan literasi digital supaya semua pihak dapat memanfaatkan teknologi dengan lebih berkesan. Itu sahaja. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada wakil, kepada Akar Umbi. Okey, seterusnya kita dah ada wakil daripada woman ke?